Hey guys and welcome to my video. Okay, hari ni aku nak cakap pasal benda simple je. Kenapa aku pakai iPhone 12 mini ni instead of iPhone 12 Pro Max? Aku actually dah pakai iPhone 12 mini dah macam dekat 2 bulan dah. Okay, kalau kau nak tahu, aku actually masa mula-mula sekali aku dapat iPhone 12 is telefon ni, which is besar. Biggest advantage dekat mana-mana iPhone yang ada dekat pasaran sekarang. And aku tak rasa yang aku akan switch back dekat iPhone 12 Pro Max kalau aku tak really picky. Okay, first of all, how small is this iPhone 12 mini ni? It's so small that dia lagi kecil daripada iPhone 7 or iPhone 8 or iPhone 6. But it got the biggest battery and the biggest screen daripada semua yang ada dekat previous version. And sometimes juga aku rasa macam, hey, Apple nak replace iPhone 12 mini ni dengan iPhone SE ke? Okay, aku tak rasa macam tu, but aku lebih ke arah daripada kau beli iPhone SE, better kau beli iPhone 12 mini. Sebab okay, harga dia memang jauh beza lah, 3,000 kot daripada harga yang 2,000 je. And bagi aku, lagi worth your money instead of beli iPhone SE 2020. Sebab macam like bateri kecil, prosesor tak adalah baru sangat, and then dia punya RAM kecil je. Okay, mula-mula sekali aku nak cakap, Apple, alang-alang kau dah pakai design macam ni, kenapa kau tak letak button power ni dekat atas? Sebab it's really small, aku boleh tekan dekat atas instead of tekan dekat tepi. Memang bagi vibe iPhone 5 and 5S sekarang ni. Kalau aku pegang and aku tutup mata, memang aku kata, hey, ni iPhone 5S kan? Sampai macam tu dia punya similarity. But kalau kau tengok dekat depan ni, memang screen lagi besar. And dia ada notch yang still besar juga. Well, better skip yang tu dulu sebab aku nak beritahu korang kenapa perlu beli iPhone 12 mini instead of beli iPhone SE. Or untuk orang yang baru nak masuk dekat Apple ecosystem ni. Alright, first of all, this thing is heavy. How heavy this is, Fazli? Dia lebih kurang 2 kali ganda lagi berat daripada iPhone 12 mini. Kalau kau pegang telefon ni dekat atas katil and facing forward macam ni, kalau jatuh, confirm kau punya dahi bengkak. Kalau telefon ni, kau boleh handle like perfectly fine. And handle sebelah tangan pun tak ada hal. Aku tak pernah slip lagi kalau pakai telefon ni, kalau pergi mana-mana, and boleh type guna satu tangan macam biasa, instead of macam aku insecure and perlu pegang 2 tangan. As seorang yang dah biasa dengan phone besar, and aku tak tahu korang dah biasa ataupun tak, kita sekarang ni memang lebih kepada arah telefon besar, tak sedar pun advantage bila ada telefon yang kecil. And hopefully telefon tu lagi bagus daripada telefon-telefon lain. Okay, aku nak break the stigma lah. Sebab bila orang tengok, well, kau pakai telefon kecil, tu mesti phone mid-range, tak pun entry level, tak pun telefon yang berpuluh-puluh tahun lepas. Oh, this is actually the latest iPhone 12 mini. Sebab dia kecil and orang selalu assume macam dah ketinggalan ni telefon ni. Actually, masa aku pergi dekat klinik or mana-mana je jalan, orang kenal telefon ni as iPhone latest. Tapi tak tahu tu iPhone mini ke, ataupun iPhone 12 biasa ke, ataupun 12 Pro. Sebab dia ada dual lens belakang ni kan. So, kat situ kau nampak dia punya marketing Apple tu memang, dia kata power jugalah. Kau mesti cakap lagi, alah Fazli, takkanlah telefon kecil macam tu boleh tahan lama. Mestilah bateri dia kecil kan daripada 12 Pro Max. Nope. Actually, compare dengan iPhone SE 2020, ni bukan iPhone SE ya, ni iPhone 7. Bateri dia lagi besar sebab dia pakai 2224 mAh kalau tak silap. Yang iPhone SE just 1800, aku dah lupa. Tapi bawah 2000. Ni boleh kata shy tinggi sikit daripada ni. But aku punya screen on time boleh sampai 4 jam. Okay, untuk buat korang macam boleh nampak, get a grip 4 jam tu macam mana, Android phone usually kalau pakai 4000 mAh boleh capai SOT banyak tu, especially kalau korang main game. So boleh nampak dekat iOS 14 ni ataupun A14 Bionic, Apple ni dia lagi power efficient. Most of them because of 4GB of RAM. Sebab yelah, kau ada bateri kecil, kau nak letak RAM besar, nak pegang multitask banyak kan, memang tak lah cerita dia. Aku ada notice benda tu bila aku pakai 12 Pro Max sebab dia banyak refresh background. Most of you guys tak perasan pun pasal benda ni, but kalau kau macam back and forth between apps dalam 2-3 je, tak perasan. Telefon ni juga buatkan aku rasa suka balik dekat MagSafe. Sebab dia punya charging time boleh kata sejam setengah. Tapi tak penuh lah macam 80% sebab dia on
Apa optimize charging. Aku dah banyak kali off benda tu. Aku bengang and fed up. Aku terpaksa live with it. Sebab apa kata, well, aku nak jaga bateri phone kau kot. Takkanlah kau tak nak bagi aku jaga. So aku biar je. 80% lantak kau lah. Anyway, memang boleh charge MagSafe dekat telefon 12 mini ni laju. So untuk orang yang nak pakai MagSafe, make sure korang pakai iPhone 12 mini instead of pakai 12 Pro or 12 biasa or 12 Pro Max. Sebab yang tu memang lembab dekat device tu. Tapi kan Fazli, kau dah guna telefon ni kan? Ada perbezaan ke dari segi macam software dia? Sebab aku ni dah lama, aku boleh kata memang tak ada. Sebab mula-mula rasa macam a bit cramp. Korang akan notice dia punya UI ni lagi kecil and lagi padat daripada biasa. Sebab kalau kau tengok dekat atas ni, bucu ni, nampak dia punya bar tu, signal bar, battery bar and wifi connectivity lagi cramp. Sebab dia punya notch ni besar sangat, dia terpaksa compile dekat atas tu lagi kecil daripada biasa. Kalau kau tengok dekat 12 Pro Max ni, korang dapat tahulah betapa besarnya ruang nak letak bateri dekat atas tu. And boleh letak percentage kot. Apa? Kenapa tak letak? Hey, marah pula aku. Okay, benda aku nak puji iPhone 12 mini tapi tiba-tiba macam nak marah iPhone 12 Pro Max pula. Kalau kau login Twitter, Instagram, memang kau akan nampak lagi less information daripada pakai 12 Pro Max. Ni bukan comparison tapi just untuk korang dapat picture macam mana compactnya iPhone 12 mini ni in terms of the screen. And it's not a small screen, don't get me wrong. Dia bukan screen kecil. To be honest with you guys, korang tak akan rasa yang dia akan lagi kecil daripada biasa. Sebab bila dah lama-lama, contoh macam 2-3 hari orang pakai tu dah tak rasa dah. Okay, in terms of software, ada biggest downside dia and it's really annoying. Okay, kalau korang tengok video Netflix ataupun YouTube or any other videos, dia tak optimizekan dengan telefon ni. Apa contohnya Fazli? Cuba buka YouTube. Dekat atas ni, automatically akan ganggu korang punya pemandangan. Tak kira korang buat kecil ataupun korang buat besar, dia akan block korang punya view sikit je. And it's really annoying. Kalau orang ada OCD, aku rasa macam dah baling telefon ni ke laut dah. Tu jangan nak cakap. Netflix, apa-apa ke, memang korang akan dapat rasa dia punya noise ni besar instead of korang pakai iPhone 12 Pro Max ni. Tu the biggest downside kalau aku rasa memang korang akan rasa kalau tengok video or even YouTube kecil macam tu. Come on Apple, it's time to move dekat telefon screen yang tak ada notch. Come on, please lah, tolong lah. Okay, apa lagi Fazli yang kau nak bebel dekat iPhone 12 mini ni? Alright, untuk orang yang suka tangkap gambar telefon ni is actually bagi highest quality yang aku boleh tengok. Tak kira kalau aku pakai iPhone 12 or 12 Pro Max, memang tak dapat nampak beza pun actually kalau aku buat comparison. Tapi ada juga perbezaan dia in terms of dia punya software. And obviously sebab ni kurang satu kamera kan. Ni ada wide, yang ni ada kira macam 2.5 telephoto lens. So this one doesn't have it. Tapi biggest differences is korang tak ada LiDAR sensor dekat belakang ni. Ada perubahan ke Fazli kalau tak ada LiDAR sensor dekat belakang ni? Okay, first thing, iPhone 12 Pro Max dia support night portrait. Sebab waktu gelap, dia boleh kesan benda tu guna LiDAR sensor tu and detect subjek dekat depan apa. So dia boleh fokus lagi sharp daripada iPhone 12 mini. Other than that, memang tak ada. Unless kalau korang nak sokongan Apple ProRAW. Untuk orang yang biasa pakai telefon as mobile photography ataupun computational photography tu, this one doesn't have Apple ProRAW. But ada je software yang support raw format kalau nak. Tapi bagi aku, not really make a big differences sebab aku usually akan edit guna JPEG je and tak guna heavy editing. Aku guna juga sometime je kalau aku betul-betul rajin instead of pakai JPEG. Alright, aku harap benda tu macam clear you guys punya perception dengan iPhone 12 Pro Max and iPhone 12 mini. It's not big differences. Korang tangkap ke gambar portrait tengah malam? Tak ada kan? So, there you go. Okay, Fazli, on a scale of 1 to 10, how much do you like iPhone 12 mini ni instead of iPhone 12 Pro Max? Kalau korang nak tahu, iPhone 12 Pro Max ni always ada dalam pocket aku. But, telefon apa yang biasa aku pick up untuk tengok social media, angkat call, mesej orang, and even buat Insta stories ke apa kan? Apa phone tu? iPhone 12 mini. Main reason dia is usually aku akan rakam ataupun message guna satu tangan. So kalau aku bawa telefon ni, memang kena text dua jari. Walaupun tangan aku besar, aku akan text guna dua jari sebab dia wobble. Kalau telefon ni jatuh, dia lagi prone to crack.
sebab dia besar. Dia punya permukaan surface ni lagi besar and lagi senang crack instead of iPhone 12 mini ni. And this thing macam like dah jatuh banyak kali. Tapi cukup alhamdulillah dia tak ada pecah lagi so far. Kalau tak korang dah nampak video kenapa iPhone 12 Pro Max aku pecah kan. Yang tu mungkin akan ada lagi. Alright. Aku harap benda tu akan jawab korang punya soalan. Sebab aku tak nampak orang nak beli iPhone 12 mini ni. Sebab orang assume macam dia tak power, bateri tak tahan, kamera tak lawa, skrin kecil, and design dia lapuk, kamera tak ada satu, telefoto, macam-macam lah macam tu. And it's not. Korang boleh beli telefon ni, safe to bet, memang berbaloi kalau korang nak beli, invest dekat telefon yang latest and boleh kata greatest juga. Alright, terima kasih guys. If you like, subscribe, so make it smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye. Apa aku nak buat dengan iPhone 7 ni? Anyway. Alright, bye.